Assalamualaikum, kita akan main game Disney Magic Kingdom. Hari ini episode 15 ya. Oh, apa ni? Oh. Okay. Ini dia. Oh, okay. Oh, Maximus. Okay. Okay, sekarang ni kita ada datang sini. Tengok ni, Marshmallow Gegasi. Marshmallow Gegasi. Yang Frozen. Boleh juga guru dia juga lagi. Ada lagi kes. Ada lagi kes. Kita family dapat lagi. Oh, dapat ni. Oh, ada lagi. Yeah, dapat lagi gem. Dapat lagi gem. Okay, kita dapat ni. Okay, dapat lagi ni. Sekejap, Jesse kena juga dia. Ini kena ambil lagi. Oh, okay. Ni yang Cinderella dulu. Yang Prince sama. Prince kami bersama. Itu Prince kami. Okay, nama dia. Okay, bagus. Okay. Welcome Cinderella. Welcome Cinderella. Hello. Okay. Itu butuh dan butri ke? Oh, ada satu ke? Okay. Oh, ada lagi lah. Tak ada lagi tu. Ni kena upgrade. Okay. Kita cari harta karun dulu. Mana harta karun? Dapat ni. Oh, kita apa tu? Dude, kita dapat legendary. Bagus, dapat legendary. Okay. Okay. Mana tadi? Mana ni tadi? Oh, okay. Bagus. Legendary. Tak boleh. Okay. Letak sini je. Sekarang ni kita nak ambil rider ya. Cari rider. Kena ada. Kita datang lagi rider. Okay, handi dia. Apa lagi kita ambil? Goofy bersama. Tak. Ada tak? Ada. Udah nak. Ni. Tak ada pun. Tak ada. Mickey. Ada juga ni. Okay. Ada.
Goofy. Ha, tu Goofy. Tak lapang Goofy pun. Okay. Ini kena mesti naik level tu. Okay. Okay. Tengok ni. Okay. Tinggi bell. Ada yang sesuatu lagi. Find losting. Mega aja. Ye, yeah, tadi itu aja. Begitu aja. Glender. Apa ni? Oh, ini. Tapi okay. Tak apa dah, lagi jam. Okay. Yang cuba ini. Okay. Ni kalau bunyi je. Dia tak apa cakap dia. Okay. Okay. Ha, itu aja kita kesama balik game Disney Magic Kingdom.